4 left. Cut. 20. 1 right. Backwards. 50. 3 left. Long. 4. Long. 7 left. Long. 50. 1 right. Over. Middle. 20. 8 right. Short. Into 7 left. Into 8 right. Cut. 200. Straight. 1 left. Backwards. 40. 8 right. 4. Cut. 7 right. Keep right. 7 left. Short. 6 right. Cut. 4 left. Over. Crossing. Finish.